Di Perak, seorang guru dan anaknya maut dalam kemalangan membabitkan 6 kenderaan termasuk sebuah lori dan trailer di kilometer 294.4 Lebuh Raya Utara Selatan arah utara awal pagi tadi. Mangsa umur Maisarah Kamaluddin, 33 tahun, meninggal dunia di tempat kejadian, manakala anaknya Syaima Muhammad Hisham di Hospital Raja Perempuan Bainun HRPB Ipoh. Ketua Polis Daerah Kampar, Superintenden Hasrul Nazri Hashim berkata, ketika kejadian, kedua-dua mangsa bersama 3 lagi ahli keluarga sedang dalam perjalanan dari Kuala Lumpur ke Ipoh. Siasatan awal mendapati kemalangan berpunca daripada sebuah kereta yang melanggar bahagian belakang sebuah trailer lalu berpusing dan berhenti di lorong kanan. Ekoran kejadian itu, sebuah lori dan 2 lagi kereta yang datang dari arah belakang memperlahankan kenderaan sebelum dilanggar oleh kereta dinaiki mangsa.